kan sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak kepada yang menonton di YouTube channel Kimia Abdullah. My name is Kimia Abdullah, business sales coach. So, dah terhilang pula. Okay. So, you guys dalam program premium consultation di mana program ini adalah percuma tetapi untuk 30 minit saja. So, hari ini sebenarnya saya ada tetamu bernama Puan Rahmah dari Tawau Sabah. Saya akan bantu bisnes Puan Rahmah, especially untuk barangan butik pakaian bayi dan juga bisnes printing, perhaps dapat membantu anda nanti. Okay, so Puan Rahmah boleh perkenalkan diri, nama, bisnes dan juga lokasi di mana. Silakan. Okay, nama saya Rahma Arsyad, dari Tawau Sabah. Okay, Saya seorang usahawan menjual pakaian kanak-kanak dan toys serta printing. Okay. Bermula 2018. Alright. Agak baru jugalah. Okay. Dan 18, 19, 20, 21 tu kita COVID. Agak-agak memang sangat mencabar. Mau naik Okay. bukit tu banyak duri-duri dia. Masa tu saya lah yang lalu itu. Barulah Okay. tumbuh terus down. Okay, which is sebenarnya Puan Rahma tengah mengalami satu proses yang normal. Okay. Normal. Okay, so terima kasih banyak Puan Rahma kerana memperkenalkan diri. So, just to let you know, Puan Rahma, perkara tersebut normal bila you masuk dunia entrepreneurship, dunia keusahawanan benda tu normal. Alright. Saya just cerita sedikit tentang diri saya. Saya, my profession sebenarnya, I was an architect. Saya adalah seorang architect. Alright. Saya belajar dekat arkitek di UTM, and then saya bekerja dengan Italian architect dan saya fokus untuk buat hotel-hotel dan resort. Okay, dan saya berhenti, saya masuk dalam construction industry, buat bangunan, buat rumah. Kita ada banyak few construction project. Sampailah saya buat my own business. So bila saya buat my own business, sales speaking ni saya jadi coach ni, business coach ni adalah sebenarnya saya minat, bukan sebab saya nampak duit. Alright, and saya dah mula buat tahun 2010. Sampailah pandemik. Waktu pandemik, saya terpaksa tukar my profession 100% sebab saya tak ada ruang lagi untuk buat construction sebab semua lockdown. So, saya ada 7 bisnes yang saya terpaksa kuburkan sampai sekarang sebab tak boleh nak move on. Okay? So, sekarang ni, kalau Puan Rahmah rasa macam you tengah mengalami liku-liku bisnes, that is super normal. Okay? Sebab kenapa? Saya dah lalui jatuh bangun dah banyak kali. Rugi juta-juta tu dah normal. Orang tak bayar ratus ribu tu dah masak. Okay? So, kalau Puan Rahmah rasa macam down, you kena keluar, banyakkan jumpa orang di mana sebenarnya fasa Puan Rahmah ni fasa permulaan. Mungkin fasa saya permulaan lagi walaupun dah rugi juta-juta. Okay? Sebab kenapa? Dia never ends. Dia bergantung kepada kat mana you nak pergi, kat mana tujuan you, apa yang you nak. Okay? Lagi besar you punya goal, lagi besar dugaan yang you kena expect. Okay? So, Puan Rahmah, saya nak bantu Puan Rahmah dalam masa kita ada lebih kurang 20 minit lagi. Puan Rahmah, apa yang saya boleh bantu secara direct? Tadi kita ada soalan daripada Puan Rahmah tentang WhatsApp kan? Ya, ya, Betul? ya. Okay. So, kat sini, saya akan masuk ke Zoom ni menggunakan handphone saya dan saya akan tunjukkan pada Puan Rahmah macam mana nak akses untuk buat WhatsApp business boleh? Boleh, boleh, boleh. So kat sini mungkin sedikit sebanyak Dari boleh tadi bantulah. try, tak dapat. Okay, tak apa, no worries. Kita boleh cuba nanti. Okay, so selain daripada soalan tu, okay, sekejap eh. Okay, saya dah masuk. Saya akan, sekejap eh, saya akan appoint as a, okay, saya akan share screen daripada handphone saya. Okay. So, this is my screen sekarang ni. Okay. Kita buka WhatsApp. Okay, kita buka WhatsApp. Alright. And then, kita pergi kepada status dulu. So, first Puan Rahmah kena upload status dahulu. Okay, upload status di mana contohlah saya pilih satu status, saya pilih saya punya Puan Rahmah boleh pilih lah apa yang Puan Rahmah nak pilih.
Cuma saya pilih ni lah contoh. Okay. Saya pilih this one. Saya letak, saya open untuk sesi private coaching secara fizikal ke premis anda. Yeah. Selama 2 hari, 1 malam. Okey, saya buat macam ni ya, contoh. PM for info. For reservation. Okey. Saya buat macam ni dah. Okey, ini saya bantu Puan Rahma untuk buat ayat closing. Ayat closing ni ayat pitching. Okey. Saya open untuk sesi private coaching secara fizikal ke premis anda selama 2 hari 1 malam PM for reservation. Ini adalah apa yang kita nak cakap. Dalam copywriting, kita kena nyatakan dulu, kita kena bagi tahu dulu apa yang orang nak dengar. Okey, kemudian baru apa yang kita nak cakap. Okey. Orang nak dengar apa? Orang nak dengar kalau macam saya punya slot sekarang ni, siapa nak buat jualan RM 100 ribu ringgit sebulan. Saya open lah. Baru saya buat. Saya open untuk sesi private coaching secara fizikal. So, orang nak dengar apa? Orang nak dengar, oh aku pun nak sale. Saya nak buat sale. Saya nak buat juta-juta and so on. Itu apa yang orang nak dengar. So, saya bagi tahu dulu apa yang orang nak dengar. Kemudian baru saya nyatakan apa yang saya nak sampaikan. Boleh-boleh? Boleh. Okay. So, bila dah dapat buat benda ni, saya akan post. Okay, saya akan post. So, tunggu dia upload. Okay. Tunggu dia upload. Tengah sending lagi. Kalau perasan kat atas tu, my status. Bawah tu sending. Okay. Saya tekan double, triple dot. Triple dot dekat my status tu. Triple dot tu saya tekan. Saya pilih yang just now. Status saya yang just now, saya tekan triple dot. Saya akan tekan advertise. Okay. Saya tekan advertise. Saya tekan next. Dia akan masuk macam ni. Okay, so kat sini add description. Okay, saya akan tulis kat sini siapa yang dah buntu nak buat jualan bulanan sampai sampai tak mampu bayar duit bank. Okay, kenapa saya buat ayat ni? Nak tahu tak Puan Rahma? Okay, saya tengah nyatakan pain point. Alright. Ini yang tadi saya bagi copywriting pada Puan Rahma, nyatakan apa yang orang nak dengar, kemudian nyatakan apa yang saya nak cakap. Itu adalah satu cara yang paling simple. Itu adalah short copywriting. Tetapi medium copywriting. Medium copywriting ni saya tengah buat sekarang. Okay, medium copywriting adalah first nyatakan pain point. Alright. Pain point adalah, pain point ni titik sakit, titik pedih. Pain, P-A-I-N. Pain point. Apa yang orang pedih, contoh macam baju, apa yang orang apa pain point tentang baju? Contohlah baju anak dah anak dah membesar tapi anak dah membesar tapi baju tak muat, tu contoh pain point. Atau nak beraya tapi tak ada baju cantik, contoh lagi satu pain point. Okey, nak pergi open house tapi baju semua dah lusuh, tu another pain point. Alright, so you kena cari satu pain point. Okey, so saya letak satu pain point, siapa yang dah buntu nak buat jualan bulanan sampai tak mampu nak bayar duit bank. Biar saya bantu. Saya tak buat pula ayat. Dia ada limitation pula. Siapa yang dah buntu nak buat jualan sampai tak mampu bayar duit bank. Sampai situ saja. Ada 12 perkataan. Siapa buntu? Siapa yang dah buntu? Okey, saya cuba pinggirkan. Siapa yang dah buntu buat jualan, buat sale lah senang, lagi pendek. Buat sale sampai tak mampu nak bayar bulanan, saya padang sampai tak mampu bayar duit bank. Let me help one in one. Okay. Okay, so saya buat macam ni ya, ayat dia. Okay, so
Puan Rahma nanti boleh tengok balik ulangan video ni dekat YouTube channel. So kat sini kita dah nampak dah benda ni dah design ad dia macam mana. Okay. So saya tekan next. Okay. Saya tekan next kat sini. Dia boleh nampak tak kat situ estimate reach 3,900 sampai 11,360 RM10 dalam masa 4 hari. Okay kat sini saya nak bantu sedikit sebanyak tentang ads. Yang ini kita namakan prospecting. Okay. Kat sini kalau tu, kalau Puan Rahma perasan bahagian-bahagian budget dan duration tu tak payah usik. Okey, biar aje RM10, tak apa kita spend RM10 tetapi bahagian audience, cuba tekan editing. Okey. Saya dah set a few lah audience. Cuma saya nak bantu Puan Rahma, saya tekan button edit. Saya tekan button edit kat sini, Puan Rahma kena tahu yang nak menonton, sorry, kalau Puan Rahma jual baju, siapa umur ibu-ibu yang ada anak kecil. Itu yang you kena letak range umur mereka. Okay. So. Lu nampak apa sih tu? Kasih dia. Ya Allah, baik. Ini buka kotak. Hah? Buka kotak. Apa dia ambil? Berapa duitnya? RM5 tadi. Saya bagi. Alright, jom kita teruskan. Okay. So, kat sini, kita saya ulang balik. Dekat bahagian ni, bahagian bajet tu tak payah adjust. Biar RM10 untuk per hari. Tetapi untuk umur. Bajet dia kena berapa satu hari paling... Paling 6. Okey, dia macam ni. Kalau Puan Rahmat perasan, estimate reach bagian atas sekali ada 3,900 sampai 11,300 tu. Bagian atas tu dekat screen saya sekarang. Itu adalah suggestion WhatsApp. Okey. Suggestion tu akan berlaku kalau budget dia RM10 untuk 4 hari. My suggestion. Okey. Biar saja benda tu, kita tengok dulu performance WhatsApp macam mana. Alright, jangan tukar apa berapa ramai orang akan nampak, berapa budget dia, biarkan dulu. Okey. Cuma kita kena tekan bahagian audience untuk tengok. Yang paling penting dalam ads ni bukan berapa ramai yang nampak. Yang paling penting dalam ads ni berapa ramai yang faham dan nak bertindak. Itu yang paling penting. Okay. Ramai orang dia faham. Tapi cara bertindak dia like dan share. Cara bertindak dia faham dan dia membeli. Cara dia faham adalah dia faham dan dia apa suggest pada orang lain. Eh, Ja, aku Victoria ada nampak lah iklan baju baby ni lawan untuk anak kau. Dia suggest pada orang lain. Itu kita nak result tu. Okay, pada ads. Berapa ramai nampak ni, dia unmeasurable. Dia susah nak diukur. Dia fragile. Okay. So, kat sini, my suggestion tekan bahagian default, bahagian edit. Kita kena edit sedikit. Okay, edit di mana location. Puan Rahma kena tekan spesifik sedikit lah. Kalau Malaysia ya, ni terlampau wide. Macam ni. Okay. Malaysia. Ah, okay, kalau macam Puan Rahma dekat Tawau, type Tawau yang berdekatan. Okay, dia akan keluar suggestion Tawau Sabah. Okay, klik Tawau Sabah. Alright, and then mana lagi yang berdekatan dengan Puan Rahma? Negeri apa lagi? Oh, Bandar Tawau. Bandar Tawau lagi? Taman Semarak. Daerah, kita ambil daerah. Oh, Punak. Kunak, Kunak ni berapa jauh dengan Tawau? Dalam 100 kilometer. Oh, jauh juga aku nak. Okey. 170 lah, 70. Okey, kita ambil Kunak Sabah and then kita ambil mana lagi? Sempurna. Sempurna. Okey. So, akan keluar suggestion Sempurna Sabah. Okey. So, kalau tak cantik ambil tiga dulu tempat. Kita spesifik kepada tiga kawasan dahulu. Okay, so then kemudian you back and then dah ada dah Tawau Sabah, Kunak Sabah, Sempurna Sabah. Umur berapa? Okay, yang beli baju baby ni umur berapa? So, Puan Rahma kena faham siapa yang biasanya ada anak kecil. Ha, kat sini berumur 22 tahun. Tak tahulah kalau culture di Sabah kahwin umur 18, umur 19. Kalau mereka culture ni kahwin awal. Kahwin awal. So, maksudnya kat situ buat umur 18 sampailah 5 tahun ke atas. Contohlah 18, 19, 20, 21, 22. Okey, kita buat umur macam ni.
Tetapi ada tak orang yang bersalin umur 30? Ada. Tetapi dalam ads ni kalau boleh kita buat 5 tahun saja. Jangan buat terlampau jauh. Okey? Oh, sampai 35 tahun ke ataupun? Okey, kita buat macam ni. 18, kita ambil 18, kita ambil lah 20 lah. 20 sampai 25 tahun sahaja. Jangan ambil banyak-banyak. Oh, 18 hingga 20. Tengoknya, Puan Ramah tengok dekat skrin. 20 sampai 25, itu saja. Okey. 20 sampai 25. Gender. Gender ni adalah jantina. Ambil female. Wanita sahaja. Okey, sebab Oh. kita target pada ibu-ibu. So, bila dah dapat benda ni, okey, you dah set location, dah set umur, dah set jantina, kemudian you back. Bila dah back ni, dah adalah information tersebut. Kalau perasan dekat screen, location dah ada, Tawau, Kunak dengan sempurna. Age 20-25, gender female. So kat sini, tekan lagi back. Tekan back, tekan next saja. So bila tekan next, kalau Puan Rahmah perasan, dekat screen sekarang ni, your prepaid funds are low. You have RM6.96 saja. Maksudnya kat sini, Puan Rahmah kena tambah duit. Add fund. Add fund yang button hijau tu. Dan kat sini dia akan masuk ke bank. So, pilihlah Puan Rahmah nak bayar macam mana. Debit card ke, pakai bank ke. Kalau saya pakai bank je. Internet transaction. Maksudnya online bank. Online bank. So, pilih bank. Pilihlah Maybank. Kalau saya Maybank lah. Okay. And then next. Lepas tu masukkanlah password apa semua. Macam biasa. Dia akan bawa ke you punya apa Maybank punya oh, login. Patutlah. Saya dah salah tadi. Okay. So saya macam tu lepas saja. Yang pembayaran saya lepas. Tapi saya tak lepas bahagian. Ada part tadi yang saya tak ubah. Yang mana? Yang mana? Bagaimana? Saya bahagian umur, saya tak sentuh. Bahagian lokasi. Apa trafik? Trafik. Lokasi. Di situ saya tulis Malaysia saja. Okey. So bila Malaysia dia macam ni tahu? Kenapa kena spesifik? Dia terlalu luas. Okey, terlampau luas. Sebab kenapa kena spesifik? Sebab kalau Puan Rahmah pergi ke Malaysia. Alright? Yang umur 20 sampai 25 ni ramai. Alright? Dan dia akan letak mana yang Facebook nampak dulu. Walaupun 20 sampai 25 wanita seluruh Malaysia. Orang tu tengah belajar. Tapi umur dia 20-25, orang tu akan nampak dulu ads you. So maksudnya, Facebook, WhatsApp ni akan bagi pada orang yang keutamaan. Siapa yang nampak dulu. Orang tu tak ada keutamaan pun nak beranak. Orang tu tengah nak sambung belajar. Orang tu tengah nak bekerja dahulu. Orang tu memang tak ada intention nak kahwin. So kat sini kita kena spesifik. Kawasan mana, umur dia berapa, lepas tu jantina dia. Okay? Alright. Oh, jadi kalau contoh saya publish untuk tadi saya publish bukan baju kanak-kanak, saya publish untuk Semarak Fotokopi, dia foto Uniprint, maksudnya online print. Okay. Jadi saya kena pilih daripada tingkatan 5 sampai cikgu. No. Alright, my suggestion macam ni. Printing kalau boleh hanya fokus pada offline marketing atau offline selling saja. Jangan buat online. Printing, dia tidak berapa sesuai pergi ke online. Dia boleh, tak ada masalah. Cuma tak berapa sesuai. Okay, sebab kenapa? Sebab saya dah nampak banyak lagi proven way cara yang terbukti berkesan secara offline. Secara direct. Alright? Online bukan tak boleh buat. Boleh je, tak ada masalah. Tetapi yang saya nampak, yang cepat, yang banyak jumlah transaksi, yang mudah pengurusan adalah secara offline. Right? Itu lebih praktikal kepada Puan Rahmah sebab Puan Rahmah perlukan cash sekarang. You punya business perlukan sale, perlukan oksigen, perlukan transaction. So go offline. Right? Kalau semua dah stabil dan baru pergi ke online. In fact, saya dah 3 tahun professional business coach pun saya masih lagi tak buat online. Okay, saya tak bayar ads sama apa. Saya hanya guna pakai Facebook, tak ada, saya tak ada bayar cost sama apa. Saya buat offline apa? Zero cost marketing saja. Saya just offer saja. Siapa nak coaching, beritahu. Dah tu je. Okay? So kat sini, lupakan dahulu online. Jangan fikir apa-apa online. Kalau online nak buat hanya untuk butik baju. Itu okay. Tak ada masalah. Okay? Okay. Okay, alright. Coach.
Next, Aduh. perkara paling penting yang membuatkan orang nak tengok iklan you dan bertindak. The most important part bukanlah duduk kat mana, umur berapa, lelaki ke perempuan, tidak. Yang paling penting adalah apa gambar yang you tunjukkan. Itu paling penting, iaitu dinamakan content. Okay. Bila you nak buat WhatsApp business ads ni, saya tak sarankan pakai gambar. Saya sarankan pakai video. Okay. Oh, video. Yes. Sebab kesan gambar dengan video, video lagi bagi impact yang besar. Sebab kenapa? Video, orang boleh tengok pergerakan, orang boleh dengar intonation, orang boleh feel, orang boleh rasa emosi tu berbanding gambar flat. Okay? So, Puan kena buat satu video, tak banyak pun, durasi dia 30 saat saja. Okay? Nak buat apa 30 saat? Okay? 30 saat, just video simple. Contohlah, pergi raya. Puan ada anak kecil? Ada, ada, ada. Okay. Bawa anak kecil, suruh orang rekodkan gambar video you dengan anak you. Just pergi, contohlah, pergi open house ke apa dan ada orang tegur, eh, lawanya baju. Beli kat mana? Baju ni sekian-sekian. Orang puji baju. Video tersebut 30 saat tu, upload dan buat WhatsApp ads. Okay. Yang paling penting adalah content. Okay. Alright. Okay, boleh ya Puan Rahmat? Boleh, insyaAllah. Saya cuba lepas ni. Ah, fantastic. Saya rasa kita dah tak banyak masa sebab kita dah hampir setengah jam. Saya takut dia terputus. Okay. So, saya harap Puan Rahmat boleh benefit daripada sesi sharing untuk WhatsApp Business Ads ni. Tetapi saya nak penonton di YouTube channel. Please, sharekan balik video ini kepada anak-anak team you, kepada kenalan you yang berbisnes supaya ramai lagi tahu ilmu ni dan insyaAllah Oh, benefit saya kena you pergi guys. YouTube. Lepas tu saya share. Nak Oh, pergi YouTube, okay. Type dulu Kini Abdullah and then you boleh tengok video ni. InsyaAllah saya upload petang nanti. Okay. Alright. So, terima kasih banyak Puan Rahmat. Terima Puan kasih, Rahmat, please coach. Stay dahulu. Saya nak bercakap sikit dengan Puan Rahmat. Kepada yang menonton di YouTube channel, terima kasih kerana stay sampai habis. And insyaAllah, kalau you berkesan, pakai dan komen kat ruang komen untuk saya bantu in next step, insyaAllah. Terima kasih banyak yang menonton. Terima kasih Puan Rahmat.